Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gam. Edah sampai Mail untuk segmen Trail Trash. Okay, Trail Trash kali ni special sikit. Sebab this one is unreleased. Yes, Daily Leak. Daily Leak. Okay, filem Adiwira Ku 2. Okay, kita tengok trailer dia dulu. 1, 2, 3. The filmmakers of Ocean Director lah. Dia tak arif langsung pasal kriket. Tapi dari tangan dia terlahir 10 pemain kebangsaan Malaysia. Kriket ni suka pasal kayu je ku. Kau berbeda. Mana sungai, buli, nak kelabah-labah. Ni kriket lah. Bagi ya. Lagi oi kau pakai Adidas kampung kau, Adidas ori kau. Pasukan yang lebih hebatlah kamu nak. Hey geng. Eden tak mau nak apa-apa tau. Eden nak menang. Betul dia basah muka dia. Tip mas render kan, ingat aku cerita etis ni. Kau semua kena menang sebagai satu pasukan. True story. Ada Wiraku kuasa dua. The Gemenceh Boys. Haa, dengan 9 lah. Gemenceh. Okay, so the tackle sukan lah kali ni. Yes. Premise sama. Premise budak-budak sekolah. Tapi dia bukan sequel. Bukan. Dia bukan sequel. Dia bukan remake. Bukan. Dia... konsep. Konsep yang sama. Yes, konsep yang sama. Cikgu yang inspired murid-murid untuk berjaya. Budak-budak kampung lah. Tadi dia gemenceh. Dia itu pun gemenceh boys. So, kali ni dia sukan. Tapi yang peliknya dia sukan kriket. It's not bukan pelik apalah. I mean like untuk Malaysia kriket bukanlah sukan yang kuat. Tapi sebab team tu menang maybe inspired ah. Inspired from there lah. Okay, takkan dia nak ambil sukan yang kalah ah. Kalah kan. Macam nak buat cerita. Betul tak? Ada dia sukan lain kan. Okay. Right. Ada vibe macam suatu ketika. Aku sebenarnya nak cakap ada vibe suatu ketika. Okay. Cerita ni pun dah habis dah syuting. Aku ada borak dengan Pekin dulu. And then dah habis lah. And then yeah, happen to be kat sini lah. Korang boleh tengok trailer. Sebab kita tak tahu lagi bila akan ditayangkan eh? Yes, kita pun tak tahu bila ditayangkan. Dan bila dia orang nak release trailer ni pun kita tak tahu sebenarnya. Official tapi, trailer tak ada lagi kan. Tapi kita orang release je lah kat sini. Habis-habis pun dapat strike je. Like, kan? Bukan untuk kita. Bukan untuk kita. Doing this for us. Yes. Okay. So, kita terus promote cerita ni. Jadi, orang aware yang ada Wiraku 2. Sebab dia menang FFM, filem terbaik. So, aku harap cerita ni tak bagi vibe macam cerita di Wira yang first. Yes, betul. Disebabkan ada Wira yang first, bagus gila. Tapi collection tak banyak sebab orang tak tahu. So dengan harapan untuk filem Adiwiraku 2 ni orang dah tahu. So korang kena tengok wayang this type of film, like drama, fully drama. Kan? Betul. Kena support. So confirm lagi bagus daripada action pack, daripada mindless comedy apa. Aku berani bet lah. Sebab the same team yang buat Adiwiraku. So should be lah. Dia orang jaga lah. Maknanya same director kan. Dia kata from the same filmmaker.
from the filmmaker of should be lah. Okay. Same director. Dan Sangeeta pun dia produce film ni. Dulu dia jadi cikgu, sekarang dia jadi producer. Dia tahu apa benda dia nak lah. Okay. Sebab Adiwiraku punya production dulu memang top class. Yes, betul. Alright. Okay, kalau kita ada news baru, Kita akan update. Update. Untuk masuk Telelik, okay? Okay. So, enjoy guys Telelik kali ni. Daripada kami, untuk semua. Kita jaga kita. Sekian dari kami. Jangan lupa kempen kita. Anti filem sampah-sampah. No one is safe. Sorry, Telelik dah release dulu sebelum korang. Dan this is a movement. Okay, ramai-ramai tengok wayang. Right? Sekian dari kami. Assalamualaikum.